Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang ini saya berada di Kuala Dulang Kecil, Riyad, di Pesta Jerami Gulung. Ramai ni makcik-makcik ni. Kakak-kakak kita, makcik pula. Ni petang ni dalam pukul 6 lebih. Time saya ambil video ni pukul 6 lebih. Masih lagi ramai orang lagi di Jerami Gulung. Ada macam-macam rekaan yang dibuat daripada Jerami Gulung. Dan berlatar belakang kan dia punya tu apa, gunung jerai. Okey bang, terima kasih. Jumpa lagi sini. Boleh bersantai, boleh bawa budak-budak, family. Ada jual macam-macam makanan, minuman sambil bergambar, bersepi. Suasana kampung yang begitu cantik. Oh, ni kalau orang pekan mai tengok ni, Allah. Pakai gambar nampak tu. Suasana kampung di musim timur, Pesta Jerami Gulung. Terjah salah seorang peniaga di sini. Bang, macam mana bang? Berapa lama dah buat sini bang? Lebih kurang 2 minggu. 2 minggu dah? 2 minggu dah. Jadi sambutan sini macam mana bang? Kita start 3 bulan. Sambutan semakin bertambah. Semakin bertambah lah. Terutama hari Jumaat 1 Ahad. Sejak-sejak di Wira yang orang baru ni. Macam mana perancangan asal ni yang kita nak buat mula-mula ni? Macam mana? Perancangan sebenarnya daripada awal tu, kita tak cadang nak buat macam ni. Ya, ya. Apabila mata dia main gulung Jerami, bila gulung Jerami, dia tak ambil lagi. Malam-malam belia ambil peluang susun dia punya bungkah ni. Buat reka bentuk? Buat reka bentuk. Mereka tangkap gambar, mereka viral. Bila dah viral, Betul. Ya. Nampak? Semakin meluah lah. Semakin meluah. Tadi saya tengok ada orang Pendang, orang Lutak, ada orang Perlis pun main. Sabah pun ada. Orang Sabah pun ada. Sabah, Johor. Hampir seluruh negara. Alhamdulillah. Okey, dia tuan-tuan. Kalau nak main macam mana kalau nak main sini? Kalau nak main, Google. Google dekat... Apa nama kampung ni? Kampung Kuala Dulang Kecil. Kuala... KKDK. KKDK. Okay, adik. Sampailah. Okay, adik lagi abang tanya hari abang tak main pada Sarawak. Bagi lagi dia. Suasana ni petang ni pukul 6 lebih ni. Kalau tadi lagi ramai ni. Kalau hari kemuncak, waktu kemuncak dia dari pukul 5:30 ke pukul 7:30. Lebih kurang maghrib lah. Semakin slow lah. Okey, baik. Terima kasih. Itu dia. Apa nama kampung? Kampung Kuala Dulang Kecil. Kampung Kuala Dulang Kecil. Iyan, Kedah.